bisnes. Paling lama merajuk berapa lama ustazah? Tak boleh lama Datuk. Ya. Ugi. Dia sepicin-picin-picin-picin senyap, itu tanda rajuk yang agak berat. Ya betul. Ah, tu dia. Dia nak mas, bukan banyak pun. Saya bagi payung. Payung mas. Payung, ha? Dengan isteri gagang dengan isteri orang. Ya Allah lembut. Ada ke? Fadilah Kamsah selami jiwa mesin baru. Tayangan serentak di Astro Oasis dan Astro Mustika HD.